Inilah pokok salam saya. Kita ambil satu lah. Tak ada nak hidup. Bila cukup lah. Saya ambil banyak lah. Lah pokok kecil. Kita nak ambil serai dulu. Kita masak siput lala ataupun siput retak 1000 kalau orang kami panggil lah. Kita rendam dengan cabai kering dulu biar selut dia keluar daripada siput ni dalam setengah jam. Okey, bahan-bahan dia hari ni kita masak sambal tomeh simple je bahan dia. Ada cabai kering yang dah serbuh, ada satu bawang, ada tiga ulah bawang putih, halia, serai, belacan, ayam senjawa. Tempat ampo tak tahu lah kami panggil apa. Kalau kat Langkawi kami panggil siput retak 1000. Tengok tu retak dia berlambuk. Kat ni siput daripada pulau Langkawi ni, bukan hak luar punya. Fresh lagi baru balik daripada laut. Rendam dah. Inilah siput retak 1000. Made in Pulau Langkawi. Okay, jom kita masuk dalam langa. Ini ada bawang putih. Just pura blender je lah. Okay, hak ni potong. Pak, halia. Okay, serai. Okay. Saya belum blender. Ini cabai kering yang kita dah rebus. Kita masuk dalam blender. Kita buat belacan. Seketui. Okay, ini cabai yang kita dah blender. Tambah ayam lah, sayang bekas-bekas duduk dalam blender tu. Okay. Okay, kita panaskan minyak. Agak-agak cukup. Okay, cukup lah. Minyak dah panas. Kita masukkan serai, ekor serai yang belen-belen tadi ni. Kita boleh salam satu. Asam jawa, ayam asam jawa. Kita buat ayam asam jawa. Kita buat garam sikit. Kita perasa sikit. Okey, kita tunggulah sampai dia pecah minyak baru kita buat siput retak 1000 kita. Senang je resipi ni, tak banyak bahan pun. Kita buat gula sikit. Baik dia rasa manis-manis siput ni pun manis dah. Tapi kalau siput yang tak mahu gula pun tak apa, saya buat gula. Kita tunggu dia bagi pecah minyak dulu. Pecah minyak dah. Kita bubur siput. Okay. Kita kacau lah, kita biar sampai dia terbuka. Oh, kalau orang Kedah kata tengangor. Sampai tengangor siput tu, masak lah.
Dia siput tadi masak lama sangat. Lagi dia kecut. Tak sedap. Okey, kita tunggu sekejap lah. Okey, kita tutup dalam 2 minit macam tu lah. Okey, biar dia bagi dia terbuka siput tu. Okey, kita boleh tengok dah. Haa, tu dia. Dia terbuka semua dah. Okey, tunggu sekejap lah sikit lagi. Dia tak boleh biar lama masak siput ni. Dia tak boleh lama. Isi kecut tak sedap.